Hai, Dek di sini. <laughs> Okey, saya nak komen sikitlah mengenai uh, PRN ke 17 Sabah yang tak lama lagi lah. Pada 29 November, uh, hari mengundi, uh, 15 hari bulan ini adalah hari penamaan calon. Eh. Jadi sekarang ini uh, dah hebatlah uh, di Sabah ramai dah hadapi. Dah, dah, dah buat macam-macam strategi, ada yang telah mengumumkan jentera parti. Uh, tapi tak umum lagi lah siapa yang uh, akan menjadi calon. Eh. Uh. JRS, beberapa kerusi yang mereka akan bertanding, BN PH dan parti-parti lain seperti Warisan dan parti-parti kecil-kecilan ini tapi yang menariknya apabila datang saja Pilihan Raya Sabah, pelayan Negeri dan melihat kepada dinamik politik sekarang yang mana Kerajaan Perpaduan ini dibentuk dengan gabungan parti-parti yang semuanya tidak menjadi parti dominan, maka akan adalah unsur-unsur uh, uh, untuk uh, menarik uh, sokongan ataupun menggugut uh, you know uh, untuk meletak jawatan kerana kita semua maklum eh uh, PRN Sabah akan berlangsung tak lama lagi dan setiap parti akan mencari mileage politik mereka dan uh, yang terbaru adalah isu uh, uh, 40% uh, hasil negeri Sabah yang harus dipulangkan kembali oleh kerajaan uh, persekutuan seperti yang termaktub di dalam perjanjian MA63. Jadi uh, apabila mahkamah uh, tinggi eh, uh, Sabah uh, memutuskan yang you know kerajaan persekutuan uh, harus uh, memulangkan kembali 40% uh, hasil cukai uh, kepada rakyat Sabah uh, maka pemimpin-pemimpin politik yang ingin mengambil mileage politik untuk mengambil hati rakyat Sabah kerana mereka tahu sekarang ni ada kempen untuk Sabah pun Sabahan maka ini adalah peluang terbaik eh, untuk memainkan isu ini eh. uh, ya lah uh, mengenai hasil cukai eh, 40% ini mananya uh, maknanya kerajaan persekutuan eh, dia kena bagi balik eh, kerana ini hak ini dijamin eh, dalam perjanjian Malaysia 1963, MA63 Dan apa yang berlaku Ini adalah satu kemenangan yang dianggap Besar untuk rakyat Sabah Satu kemenangan Yang bagi rakyat Sabah Yes, kerajaan persekutuan harus memulangkan Hak negeri kami Itu saja Dan tanggungjawab ini pula harus di tanggung oleh PMX eh. yang kita tahu ialah madani ini, perpaduan ini, PMX hanya baru memerintah nak masuk 3 tahun dan banyak uh, pembaharuan, uh, reformasi yang telah berlaku walaupun tak secara drastik ok, ialah uh, isu ini bukan di tangan Dato' Syahnoi Ibrahim, dia pun baru jadi Perdana Menteri, perkara ini berlanjutan berpuluh-puluh tahun, tuan-tuan Daripada zaman BN yang kuat dulu, kita sudah maklum. BN memerintah berapa tahun, 67 tahun kalau tak salah. Dan di Sabah itu paling lama yang berkuasa adalah BN. Kenapa pada ketika BN berkuasa mereka tidak buat? Kenapa sekarang ini isu ini dinaikkan semula dan Mahkamah Tinggi? Uh, Sabah telah memutuskan ialah ya, ini hak uh, rakyat Sabah maka tanggungjawab ini harus digalas oleh okay. Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, sebagai Perdana Menteri. Ini yang saya kata kadang lawak tuan-tuan eh uh. semasa BN memerintah dah lama dulu kan. Uh, perkara ini tidak dibuat. Uh, masa uh, PN 33 bulan pada ketika itu bersatu eh ha pun ada dalam bersatu kenapa tak buat kan tiba-tiba sekarang ini isu ini di di eh, eh dimainkan semula dan mendapat kemenangan eh, di peringkat eh, mahkamah maknanya bebanan ini jatuh kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim eh, dan danlah Datuk Seri Anwar Ibrahim pun, pun dia maklum eh yang dia menjadi Perdana Menteri pun hasil daripada eh, Parti-parti politik ini duduk semeja, berkompromi, uh, bersetuju untuk uh, membentuk kerajaan perpaduan bagi uh, you know, uh, mau uh, kita apa uh, mentadbir negara ini dengan uh, dengan aman, dengan tenang dan pelabur pun boleh melabur tanpa uh, rasa risau. Okey? Okey. Jadi berbalik kepada you know, uh, Artikel ini ada seorang lah Menteri yang dilantik daripada GPS lah eh. tak tahu saya lah okay Youn uh, Benedict eh. iaitu Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi uh, beliau juga uh, you know tiba-tiba uh, mengatakan jika peguam negara uh, memfailkan rayuan saya sanggup letak jawatan wow ini satu ugutan ke satu nak beri satu message ke kepada uh, kerajaan perpaduan khususnya datuk Seri Anwar ibrahim untuk memikirkan perkara ini dengan sejelas-jelasnya kerana apa uh, isu ini akan dimainkan oleh parti pembangkang eh, warisan eh, dan parti-parti yang lain parti sabah uh, malah JRS sendiri juga akan menggunakan isu ini uh, untuk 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 menarik undi <laughs> bn juga uh, bn kalau saya pun tak faham juga saya ada dengar juga video daripada Datuk Seri Zahid Hamidi mengatakan kami dah usah dah ni. Jangan kata kami tak buat. Kami dah buat daripada 2016 tanya Datuk Dahlan lah macam-macam dia tanya. Kan padahal once you have power that day boleh buat saja sebab benda ini dah termaktub di dalam uh, di dalam uh, MA 63 kan. seperti mana yang diperkatakan. Jadi tak perlu nak bawa ke kes ke mahkamah. Bagi je lah. Oh ini rakyat Sabah 40% bagi. Tapi orang kata rakyat Sabah ni pun pemimpin-pemimpin Sabah ni pun dia tak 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 bersyukur juga kan. Kerana uh, negeri Sabah menerima peruntukan yang paling tinggi ya, eh? 6 bilion setahun. Wow. Tapi jalan berlubang. Uh, air tak pernah <coughs> ada tempat yang tak ada air bersih ya, eh? elektrik terputus. Kan? Uh, saya nak, nak nak menyalahkan rakyat Sabah tak boleh bukan bukan mereka yang memimpin ya. Eh? Mereka hanya memberi undi saja. Yang salahlah pemimpin-pemimpin Sabah yang terdahulu lah. Kan maknanya itu yang saya kata apa yang pemimpin sekarang ini yang di bawah perpaduan ini mereka akan menggunakan satu-satu isu itu uh, untuk menggugat uh, untuk uh, uh, apa kita apa untuk memberi kata dua uh, sampai nak letak jawatan. Sebab apa? Presiden UBKO ini dia mengatakan konvensyen uh, mereka mengatakan kalau eh uh, AGC buat rayuan you have to step down. Apa perisaulah tentu kan quote Nanti akal, ahli akal rumi tak undi kan? <laughs> Maknanya apa yang nak dibuat oleh Ewan Benedict ini hanyalah untuk sebagai satu simbol lah. Komitmen untuk mempertahankan hak rakyat Sabah. Dan dia mahu kerajaan pusat yang JRS eh, bersama-sama dengan madani yang lain harus menghormati keputusan mahkamah. Ha, ini yang saya kata ini budaya politik perpaduan ini dia begitu fragile, dia begitu rapuh tuan-tuan. Ha, dia begitu rapuh sekali. Ha, maknanya, at any time boleh pecah. Itu yang saya kata kan. Jadi apa yang uh, dibuat oleh Iwan, uh, Benedict dan Parti UBKO ini, dia nak memberi isyarat yang jelas kepada Putera Jaya agar agar hormat rakyat Sabah. Ha, itu mesej yang nak jelas. Dan dia mengatakan ini uh, bukan semata-mata politik tetapi adalah soal keadilan persekutuan yang termaktub di dalam MA63. Wow. Sekarang ni adalah masa yang terbaik eh pemimpin-pemimpin Sabah yang nak memancing undi play these issues. <laughs> uh, risiko. Uh, ada risiko tuan-tuan eh -tuan. uh, dia dialah kata kan Ivan Benedict dan parti UPKO. eh. Uh. Mereka mengatakan jika ADC merayu dia boleh mencetuskan ketegangan antara Sabah dan Persekutuan dan juga boleh membuat risiko uh, politik di dalam kerajaan perpaduan. Ada ada high risk sekarang ini. Itu isu dia. <tuh> Tapi tindakan Iwan ini bagi saya lah ia sekadar untuk memberi tekanan moral eh kepada kerajaan pusat. Karena selagi uh, pusat yang memerintah eh apa pun pusat yang harus memberi uh, memberi kata putusan, eh walaupun kerajaan itu berbangkang. eh pusat yang memberi kata putus. Dia nak bagi, tak mau bagi. <laughs> itulah. Ha? Jadi itulah uh, isunya sekarang ini. Sabah ini, dia nak otonomi keuangan sebenarnya. Uh, untuk mereka mentadbir sendiri hal-hal keuangan di Sabah. Tapi itulah, belum ni di bawah BN pun. Eh, bagi keuangan macam mana pun, rakyat Sabah boleh menilai. Macam-macam eh, peruntukan dapat, hak nu, hak ni, hak ni, hak ni dapat. Tiba-tiba, tak buat juga. Eh, ha ini yang saya kata macam Terengganu lah Terengganu nak wang Ehsan nak wang Ehsan tak habis-habis ni -habis dengan wang Ehsan Itu Terengganu ha Jadi uh, ini uh, dia nak merujuk sebenarnya dalam isu ini uh, parti Upko ini dia nak merujuk ke ikhlasan kerajaan pusat Ah uh, itu yang saya kata hmm. tadi tu kan hubungan kerajaan perpaduan bersama-sama parti ini dia dia dia, dia berdasarkan uh, understanding lah kalau satu parti itu tidak bersetuju at anytime dia boleh tarik. Tapi adakah apabila dia tarik itu akan meruntuhkan kerajaan perpaduan dan akan membuatkan Sultan Ibrahim tidak menjadi Perdana Menteri? Ha, itu satu persoalan. Jadi apapun, ialah uh, saya ucap tahniahlah di atas keberanian umur uh, ni kan tak sayang ke gaji menteri <laughs> okay, dan uh, kesimpulan yang boleh saya buat Uh, isu ini akan menentukan masa depan hubungan Sabah dan Persekutuan, tapi berbalik pula kepada siapa yang akan mentadbir Sabah uh, selepas PRN ke-17 ini jadi apapun lah, kan, bagi saya lah kita ni uh, dah ada perjanjian, saya cakap mudah je, uh, mana kita harus menghormati perjanjian tersebut lah. maknanya perjuangan yang dilakukan oleh uh, rakyat Sabah ini bukan politik semata-mata tapi hak rakyat Sabah sejak 1963. Itu saja. Fikir-fikir dan renung-renungkan. <laughs> cai, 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 cai.